Baik, ini penghargaan buat sukan skuasy negara. Bekas pemain kebangsaan Ong Beng dilantik sebagai ketua jurulatih baharu skuad skuasy Amerika Syarikat. Beng yang juga merupakan juara remaja dunia 1998 menggantikan bekas ketua jurulatih Paul Asante. Bekas pemain lelaki nombor satu negara itu akan memikul tanggungjawab besar selain bakal membantu keseluruhan program skuasy Amerika Syarikat. Bukan itu sahaja, beliau juga akan memberi fokus kepada tiga pemain wanita ranking 20 teratas negara tersebut, Amanda Sobey, Olivia Klein dan Sabrina Sobey. Sebelum ini, Beng merupakan pengarah teknikal skuasy di Qatar sejak tahun 2016.